nak belanja korang buat time lapse lagi lah. Let's go. Okay, tadi aku cakap nak belanja korang time lapse kan. Guess what? KL Car Free Morning. Jalan ni. Ini jalan Raja Laut tau. So sana ke Sogo Wan Utama, Pertama Kompleks, ke jalan Jalan Ipoh. Sana Dataran Merdeka. So hari-hari jalan ni memang busy gila. So aku akan boleh buat time lapse. So sekarang hari ni tengok orang berjalan relax saja, basikal dengan kanak-kanak pun boleh, tak ada masalah. Even tadi pun ada event untuk handicap. Oh my goodness, ada lagu background ni, harap-harap monetize video ni. And then ini ialah event setiap minggu, KL Car Free Morning. Okay, saya rasa setiap minggu. Tapi korang boleh check lah lama web di BKL. Okay, tengok dah relax eh. Hari-hari biasa jalan ni memang sibuk gila. Sibuk lah, walaupun one way, walaupun one way. So hari ni kita setiap Ahad pagi bebas untuk korang apa-apa. So ada event macam-macam ni, cycling ada, ada lari, ada jalan kaki, bawa anak-anak naik basikal. Ada handicap punya, wheelchair punya event ada. Lepas tu mungkin korang yang geram hari-hari jam dekat sini, korang boleh lah lepaskan geram korang, baring lah dekat sini. Tapi make sure, saya tak tahu pukul sampai pukul berapa. So nak baring, nak guling kat sini pun make sure tahulah kan pukul berapa. Tak pasal-pasal nanti kena gilis dengan kereta bas pula nanti. By the way, banyak sambutan hari ni. By the way, event ni dah nak start. Event tu dah start. Next is siapa pula? Tak tahu nak berkeliaran dekat mana lagi. Okay guys, dapat first pit stop. So yang pusing bangunan menara satu di BKL ni. So jangan sampai dekat first pit stop. Tak tahu dah nak bawa korang pusing semua pit stop ke, sebab aku malas. So inilah gambaran diorang jalankan pas yang diberikan. Oh okey. Diorang kena buat ni eh? Kita buat berdasarkan material yang diberi, botol, straw, getah dengan balloon. Diorang kena buat benda tu, kasi berjalan. So guys, ni baru first pit stop. Aku tak tahulah nak bawa korang tengok semua pit stop lah. Tapi untuk next year, korang dapat gambaran macam ni Exploris terjalan di BKL. Sebab dia open to public sebenarnya. Open to public. Kalau 6 group, satu group berapa orang? Oh okay, satu group 2 orang. So dalam 80-90 peserta lah. Korang kena buat benda ni, make sure bergerak, langgar benda tu. Kau Yeah.
Pinang Berjaya. Okey, dua peserta berjaya. Semua kerja keras. Ini rumah dia. Aduh, aku punya bateri pun dah nak habis dah. Aduh, charger. Oh, aku ada charger. Tapi, so aku charge dulu. Tengok sama kemudian aku. Ataupun ikut pakai handphone. So far nampak menarik aktiviti dia. So bagi korang yang tak tahu gambaran apa Explorist, apa game dia, so ini baru first pit stop. Tahun lepasnya aku pun tak tahu macam mana, apa yang diorang buat. Rasanya every year, every year ada event ni. Sebenarnya cool design, Kuala Lumpur Design Week. Okay, so sambung kejap lagi. So alang-alang bateri pun dah nak habis. Lanjut korang time lapse dulu. Untuk checkpoint nombor 1 ni, bila dah siap, korang akan ambil sampul yang baru. Next task dekat situ pula. So next checkpoint akan berbeza. Macam checkpoint nombor 1 ni satu tempat ni saja, and then next checkpoint akan berbeza ikut sampul yang dia dapat. Ikut task pun berbeza. So untuk hadiah utama RM1,000, hadiah lain saya tak tahu. Lepas tu ada lebih kurang 12 checkpoint. Okey. Okey, yuran pendaftaran hanya RM100 untuk satu pasukan yang terdiri daripada 2 orang and boleh combine. Lelaki dan perempuan ataupun tak combine pun tak apa. So atas korang. So RM100 untuk satu pasukan sahaja. So hadiah utama RM1,000, hadiah kedua RM700, hadiah ketiga RM500. Lepas tu ada saguati lagi, saya tak pasti apa. So aku tamatkan dulu vlog untuk hari ni. Rasa tak ada apa dah kot. Kalau ada aku sambung lagi. Kepada yang dah subscribe, terima kasih. Kepada yang belum subscribe, sila subscribe, comment, like dan keep on support. Thank you, bye.